Bab 5. Topik pengurusan projek. Setelah selesai bab ini, pelajar boleh menerangkan kepentingan pengurusan projek, menerangkan alatan pengurusan projek, menerangkan kelebihan alatan pengurusan projek, serta menerangkan cara membangunkan carta GAN atau carta PERT. Perancangan strategik dalam pengurusan projek melibatkan banyak kekangan dari aspek kos, masa dan kualiti. Oleh itu, beberapa alatan telah direka dan dibangunkan bagi membantu melicinkan perjalanan aktiviti tersebut, iaitu dengan penggunaan carta dan raja. Aktiviti yang bakal dijalankan dirancang, disusun atur dalam format tertentu mengikut mana-mana pilihan carta dan raja. Contoh penggunaan carta dan raja dalam pengurusan projek adalah seperti carta GAN dan carta PERT. Apakah yang dikatakan sebagai projek? Projek adalah sekumpulan aktiviti yang perlu dilakukan untuk mencapai satu set objektif dalam masa yang tertentu dan dengan sumber yang ada. Ianya merupakan satu usaha yang bersifat sementara untuk mencapai sesuatu tujuan dan bersifat unik. Sementara bermaksud setiap projek ada masa mula dan ada waktu akhir. Ia adalah satu set aktiviti yang jelas mempunyai permulaan dan tamat. Manakala, unik pula bermaksud produk atau perkhidmatan yang mempunyai perbezaan daripada produk-produk atau perkhidmatan yang sama. Maksudnya, setiap projek mempunyai satu set matlamat, objektif dan tugas. Dan setiap projek juga perlu menangani limitasi atau kekangan. Contohnya, projek menghasilkan output seperti reka bentuk model kereta, bajet tahunan, sebuah majlis keramaian atau sebuah parti yang besar ataupun prosedur yang baru. Di apakah perbezaan di antara operasi dan projek? Operasi adalah perkara-perkara yang dilakukan secara berulang-ulang dan berterusan. Manakala projek adalah perkara-perkara yang berbentuk sementara dan unik. Apakah pula yang dimaksudkan dengan pengurusan projek? Pengurusan projek adalah aplikasi terhadap pengetahuan, kemahiran, alatan dan teknik untuk melaksanakan aktiviti projek bagi memenuhi keperluan dan jangkaan pihak yang berkepentingan. Pengurusan projek terdiri daripada set kemahiran yang digunakan untuk merancang, mengurus, mengawal, melaksanakan dan menutup sesuatu projek supaya objektif dan sasaran serta keperluan tercapai dalam sesuatu tempoh dengan sumber-sumber yang ada. Oleh itu, pengurusan projek merupakan suatu proses keseluruhan perancangan, kawalan dan koordinasi sesuatu projek dari awal hingga akhir bertujuan memenuhi kehendak klien dan memastikan projek disiapkan pada masa dan kos yang dibenarkan serta memenuhi piawaian kualiti. Projek boleh melibatkan sesebuah organisasi atau pelbagai organisasi dan boleh dilaksanakan pada pelbagai peringkat, sama ada persorangan ataupun secara berkumpulan. Pengurusan projek merupakan komponen penting bagi menentukan pencapaian sesebuah organisasi dalam mencapai strategi perniagaan. Kenapa pengurusan projek penting? Sekurang-kurangnya untuk mencapai objektif atau melebihi kehendak pengguna. Ia juga penting untuk membantu pengurus projek dalam pengurusan masa, kos dan kualiti. Contoh
Perisian pengurusan projek adalah seperti Microsoft Project dan Microsoft Visio. Pengurusan projek terdiri daripada 5 fasa atau peringkat, iaitu fasa permulaan, fasa perancangan, fasa kawalan, fasa pelaksanaan dan fasa penamatan. Fasa permulaan terdiri daripada peringkat kajian kemungkinan, cadangan konsep, penentuan dan mendapatkan kelulusan terutama kos bagi melaksanakan sesuatu projek. Fasa perancangan pula, di mana perancangan dibuat dengan teliti berdasarkan keperluan projek dari segi sumber-sumber yang ada berdasarkan skop, masa, kos, kualiti dan risiko yang bakal dihadapi. Di bawah fasa kawalan, projek perlu mematuhi segala perundangan dan prosedur-prosedur yang telah ditetapkan. Tanpa kawalan, projek adalah berisiko tinggi untuk menemui kegagalan dan cara menyelamatkannya memerlukan kos yang tinggi dan boleh menjadikan projek tersebut gagal atau tidak berjaya. Fasa seterusnya adalah fasa pelaksanaan. Kejayaan pelaksanaan sesuatu projek bergantung kepada perancangan dan kawalan yang teliti berpandukan kepada proses-proses pengurusan projek yang seimbang dan bersepadu supaya pelaksanaan projek dapat diuruskan dengan betul dan teratur. Fasa terakhir adalah fasa penamatan. Pelaksanaan projek mempunyai tempoh tertentu, iaitu mempunyai masa mula dan masa tamat. Setiap projek yang diuruskan dengan betul dan dikawal dengan baik akan dapat disiapkan dengan sempurna dan digunakan sebagaimana yang telah dirancang. Aktiviti dalam pengurusan projek. Bagi fasa permulaan pengurusan projek, contoh aktiviti adalah seperti penyertaan masalah atau tujuan, kenal pasti objektif, mempunyai sumber dan menjalankan kajian terhadap kos dan keberuntungan. Bagi fasa perancangan, di antara aktiviti yang terlibat termasuklah kenal pasti aktiviti yang berkaitan, kenal pasti laluan kritikal, anggaran masa dan sumber yang diperlukan untuk menyiapkan projek serta aktiviti menulis laporan lengkap perancangan projek. Bagi fasa kawalan, aktiviti yang terlibat termasuklah menggunakan sumber yang betul ke setiap tugasan, menambahkan sumber jika perlu dan memulakan kerja projek. Bagi fasa pelaksanaan, antara aktivitinya termasuklah mematuhi peraturan dan obligasi, membuat alatan pelaporan, membandingkan proses sebenar dengan perancangan asal serta aktiviti memulakan kawalan intervensi jika perlu. Manakala fasa terakhir, iaitu fasa penamatan, aktiviti yang terlibat termasuklah menyimpan semua tugasan yang telah selesai, memuktamadkan semua peraturan dan obligasi, menerangkan semua sumber-sumber yang terlibat, mendokumentkan semua urusan projek dan menulis laporan projek. Siapakah pengurus projek? Pengurus projek merupakan orang yang bertanggungjawab dalam mencapai projek objektif dalam masa yang tertentu dengan sumber yang ada. Ia bertanggungjawab untuk merancang dan membangunkan plan projek, mengurus, mengawal dan mengarahkan orang-orang yang terlibat serta melaksanakan dan menutup projek. Selain daripada itu, pengurus projek juga mempunyai peranan dan tanggungjawab dalam membuat perancangan dan menentukan skop pengurusan projek, perancangan dan mengendalian aktiviti projek, perancangan sumber, membuat jadual, anggaran masa, anggaran kos, membuat belanjawan, menulis dokumen, membuat carta dan penjadualan, analisa risiko, menguruskan isu dan risiko, memantau progres dan pelaporan, memimpin pasukan, pengaruh strategik,
perkongsian urusan, bekerja dengan pembekal, scalability, interoperability dan juga portability, iaitu analisa kebolehsesuaian, keupayaan saling kendalian dan analisa mudah alih, mengawal kualiti dan memberikan kesedaran tentang faedah ataupun kebaikan projek. Tiga unsur utama dalam pengamalan pengurusan projek adalah penjadualan, anggaran sumber dan pengurusan prestasi. Matlamat penjadualan adalah untuk menjelaskan urutan kerja yang perlu dilakukan bagi mencapai objektif projek tepat pada masanya. Bagi memenuhi keperluan teknikal, jadual dan kos pada setiap peringkat kerja, anggaran sumber perlu dilakukan dengan baik. Laluan kritikal yang ditunjukkan dalam perancangan projek sebagai asas dalam meramal kemajuan kerja-kerja yang sedang dirancang pelaksanaannya digunakan untuk mengukur prestasi. Tiga unsur utama ini boleh diperolehi melalui carta garis masa atau lebih dikenali sebagai timeline chart, ataupun dengan menggunakan rajah rangkaian atau network diagram dan struktur pecahan kerja ataupun work breakdown structure. Jadi, kita lihat dahulu carta Gantt. Jadi, carta Gantt juga dikenali sebagai timeline chart. Ia merupakan sejenis carta bar yang menggambarkan jadual projek, iaitu tarikh mula dan tarikh akhir terminal element serta rumusan element sesuatu projek, iaitu work breakdown structure. Ia menunjukkan paparan bergrafik bagi aktiviti-aktiviti kerja yang ditunjukkan oleh carta bar berskala masa. Carta Gantt menekankan tempoh masa pelaksanaan sesuatu aktiviti dan menunjukkan pertindihan aktiviti. Ianya sesuai untuk mewakili projek yang simple atau yang mudah ataupun sub-projek bagi projek yang lebih besar. Carta Gantt adalah perwakilan grafik, iaitu jenis carta bar yang menggambarkan jadual projek untuk tempoh sesuatu tugas dan perkembangan masa. Ia mengandungi beberapa bar melintang yang menunjukkan masa yang diperlukan dan jangka masa tamat sesuatu aktiviti. Bar ini mewakili masa dalam unit seperti bulan, minggu, hari, jam ataupun minit. Dan setiap bar mewakili satu aktiviti dalam pembangunan sistem. Carta Gantt dengan jelas dapat menggambarkan status satu projek sama ada ia mengikut masa yang diberikan ataupun tidak. Dalam gambar rajah ini, struktur pecahan kerja berada di sebelah kiri. Dan setiap tarikh mula dan tarikh akhir tugasan ditunjukkan di sebelah kanan menggunakan skala masa dalam kalender. Bagi carta PERT, PERT adalah Program Evaluation and Review Technique. Ia disediakan secara automatik apabila pengurus projek menyediakan carta Gantt dalam Microsoft Project. Carta PERT ini boleh diperolehi apabila carta Gantt telah dihasilkan dengan mengklik pada View dan pilih Network Diagram. Jadi, carta PERT adalah carta rangkaian yang menunjukkan urutan aktiviti-aktiviti yang terdapat dalam projek. Ia membuat jadual, menganggar dan mengawal satu rangkaian aktiviti-aktiviti bersandaran serta dapat menentukan masa minimum penyiapan satu projek, fasa ataupun tugas. Manakala laluan kritikal pula adalah jumlah masa yang diambil oleh aktiviti-aktiviti yang memakan masa paling lama. Carta PERT mengandungi dua komponen utama, iaitu anak panah dan node. Anak panah menunjukkan aliran aktiviti
dan setiap anak panah boleh mempunyai laluan kritikal. Setiap kotak atau note dalam carta PERT adalah tugasan projek dari work breakdown structure, manakala anak panah pula menunjukkan kebergantungan ataupun dependensi di antara tugas. Tugasan ataupun note dan anak panah yang berwarna merah menunjukkan laluan kritikal, dan jika ada kelewatan masa tugasan di laluan kritikal, contohnya lebih lama dari yang dirancang, maka keseluruhan projek akan tergelincir dari jadual asal atau terlewat. Struktur pecahan kerja ataupun work breakdown structure adalah alatan yang bersifat anjal, iaitu yang fleksibel untuk menganalisa aktiviti-aktiviti yang terlibat dalam sesuatu projek. Ia digunakan untuk menentukan unsur-unsur kerja dengan membantu mengatur dan menentukan jumlah skop kerja projek. Elemen work breakdown structure boleh menjadi produk ataupun data, perkhidmatan atau mana-mana kombinasi. Work breakdown structure menyediakan rangka kerja untuk menganggarkan kos terperinci dan kawalan bersama-sama dengan memberi panduan kepada pembangunan jadual dan kawalan. Work breakdown structure tidak mempunyai format tertentu dan ianya bergantung kepada kehendak pengurus projek. Struktur pecahan kerja ataupun work breakdown structure membantu menyatakan setiap aktiviti penting yang terlibat untuk mencapai matlamat dan objektif sesuatu projek. Ia dapat mengenal pasti kerja-kerja yang akan dilaksanakan secara sistematik dengan pecah kecilkan tugasan daripada skop yang besar kepada sub tugasan, dan tumpuan diberikan kepada aktiviti tugasan, penyempurnaan pencapaian seperti yang ditetapkan dan jangka masa tugasan. Struktur pecahan kerja adalah alatan yang bersifat anjal untuk menganalisa aktiviti-aktiviti yang terlibat dalam sesuatu projek, dan ia menunjukkan tugasan projek secara hierarki dengan tugasan utama dan sub-tugasan peringkat. Dalam sesuatu projek, kontrak ataupun kerja ataupun aktiviti, work breakdown structure dibangunkan dengan memulakan dengan matlamat akhir dan membahagikan komponen dari segi saiz, tempoh dan tanggungjawab. Contohnya sistem, subsistem, komponen, tugas, tugasan kecil dan pakej kerja. Ini termasuklah semua langkah yang perlu untuk mencapai objektif. Contohnya seperti basikal. Basikal terdiri daripada dua roda, iaitu roda depan dan belakang, mempunyai rim, tayar, handle, seat, frame, brake, rantai, pedal, fork dan lain-lain komponen. Contoh basikal sebelum dipasang ataupun komponen yang diceraikan melibatkan lain-lain komponen seperti skru, alatan dan lain-lain. Okay, bagi work breakdown structure untuk basikal, ia terdiri daripada beberapa peringkat. Pada peringkat pertama, work breakdown structure, ia menunjukkan 100 unit kerja diperlukan untuk mereka bentuk dan membuat sebuah basikal. Pada peringkat kedua, work breakdown structure, 100 unit kerja untuk basikal ini dibahagikan kepada 7 elemen, iaitu frame set sebanyak 15 unit, crank set 5 unit, roda 30 unit, sistem brake 5 unit, sistem penukaran gear 5 unit, penyatuan 35 unit dan pengurusan projek 5 unit. Bilangan unit yang diperuntukkan untuk setiap elemen kerja adalah berdasarkan usaha ataupun kos. Tiga elemen terbesar work breakdown structure peringkat 2 dibahagikan lagi pada peringkat ketiga. Elemen pada peringkat yang tidak dapat dibahagikan lagi ke peringkat seterusnya
Contohnya, elemen dalam work breakdown structure peringkat 3 seperti frame, handlebar, konsep, design dan lain-lain ini dinamakan sebagai terminal element. Terminal element juga dikenali sebagai work package adalah elemen paling rendah, iaitu activity atau deliverable ataupun output dalam work breakdown structure di mana ia tidak dapat dipecahkan lagi. Ia merupakan tugasan atau aktiviti yang dianggarkan dari segi keperluan sumber, bajet dan tempoh masa. Bagi menghubungkan tugasan ataupun dependency, sesetengah terminal element ataupun tugas mempunyai perkaitan di antara satu tugas dengan tugas yang lain. Contohnya, satu tugas tidak dapat dilaksanakan sehinggalah satu tugas yang lain telah siap. Ini dinamakan dependency, iaitu kaitan atau hubungan antara satu tugas dengan tugas yang lain. Ia boleh diumpamakan seperti melakukan kerja mencuci pinggan, iaitu kerja mengelap pinggan tidak dapat dilakukan selagi pinggan belum dibasuh. Apakah dependency? Dependency adalah hubungan atau kaitan di antara project terminal element. Task dependency atau tugas yang kebergantungan merupakan hubungan antara dua tugas yang berkaitan, dikaitkan dengan tarikh mula dan tarikh akhir atau selesai. Terdapat empat jenis hubungan berkaitan dengan terminal element, iaitu finish to start, finish to finish, start to start dan start to finish. Finish to start ataupun FS adalah di mana tugasan B tidak boleh bermula sehinggalah tugasan A tamat. Ia diwakili oleh simbol anak panah di penghujung kotak A ke permulaan kotak B. Bagi start to start dependency, iaitu SS, ianya adalah di mana tugasan B tidak boleh bermula sehinggalah tugasan A bermula. Ia diwakili oleh simbol anak panah di permulaan kotak A ke permulaan kotak B. Bagi finish to finish dependency, iaitu FF, adalah di mana tugasan B tidak boleh berakhir ataupun tamat sehinggalah tugasan A tamat. Ia diwakili oleh simbol anak panah di penghujung kotak A ke penghujung kotak B. Bagi start to finish dependency ataupun SF adalah di mana tugasan B tidak boleh berakhir atau tamat sehinggalah tugasan A bermula. Ia diwakili oleh simbol anak panah di permulaan kotak A ke penghujung kotak B. Contoh menghubungkan tugasan dalam membuat kek. Kek, untuk finish to start, kita tidak boleh menghias kek sebelum kek selesai dibakar. Untuk start to start, kita tidak boleh mula membuat icing sebelum membakar kek. Untuk finish to finish, kita tidak dapat menghantar kek sehingga selesai menghias kek. Dan untuk start to finish, kita tidak dapat menghantar kek sehingga pelanggan diberikan bil. Contoh menghubungkan tugasan yang lain seperti finish to start FS boleh ditunjukkan sebagai AFSB, iaitu B tidak boleh mula sehingga tamat. Contohnya, minggu pengajaran FS peperiksaan akhir. Maksudnya, peperiksaan akhir tidak boleh bermula sehinggalah minggu pengajaran tamat. Bagi finish to finish, contohnya AFFB, iaitu tugas B tidak boleh tamat sebelum tugas A tamat. Contohnya, menulis bab akhir FF keseluruhan buku ditulis. Maksudnya, menulis keseluruhan buku sebelum selesai sehinggalah bab akhir selesai ditulis. Start to start ASSB, iaitu B tidak boleh mula sehingga A mula. Contohnya, lecture week FF teaching.
Maksudnya pengajaran tidak boleh bermula sehinggalah minggu pengajaran bermula. Start to finish. ASFB. Kena B tidak boleh tamat sehinggalah A bermula. Contohnya, new shift started. SF previous shift finish. Maksudnya pekerja kilang yang bekerja mengikut shift tidak boleh berhenti kerja sehinggalah shift seterusnya masuk menggantikan shift sebelumnya. Perkara lain yang perlu diketahui dalam pengurusan projek ialah laluan critical ataupun critical path method. Laluan critical merupakan algoritma yang berasaskan matematik. Ia adalah teknik yang digunapakai dalam penyediaan perancangan, perlaksanaan dan pengawalan sesuatu projek binaan. Laluan critical ini boleh dipersembahkan dalam bentuk gambar rajah yang menunjukkan keseluruhan projek yang meliputi perhubungan dan pergantungan antara aktiviti dari permulaannya sehingga siap projek. Ianya berasaskan kepada satu rangkaian aktiviti yang dilakarkan menggunakan simbol-simbol tertentu. Laluan kritikal untuk projek diwakili oleh urutan aktiviti yang berkaitan yang menghasilkan masa keseluruhan yang paling lama. Semua aktiviti dan node dalam urutan ini dirujuk sebagai berada di laluan kritikal. Perubahan dalam laluan kritikal akan memberi kesan pada keseluruhan masa untuk menyiapkan projek. Sebarang aktiviti di laluan kritikal yang tertangguh akan mengakibatkan projek tidak dapat disiapkan pada masa yang ditetapkan. Bagaimana menentukan laluan kritikal? Dalam gambar rajah ini, terdapat satu projek yang terdiri daripada 8 peristiwa penting yang dikenali sebagai milestone yang dilabel dengan nombor 1 hingga 8 di dalam bulatan. Untuk mencapai 8 peristiwa penting ini, terdapat 10 aktiviti yang perlu dilakukan mengikut laluan dan tempoh masa yang tertentu, iaitu A1 hinggalah J3. Huruf merupakan laluan, manakala nombor merujuk kepada tempoh aktiviti seperti 1 hari, 3 hari dan sebagainya. Untuk menentukan laluan kritikal, kita perlu mengira tempoh keseluruhan masa untuk menyiapkan projek tersebut mengikut semua kemungkinan laluan. Laluan pertama iaitu ADHJ. Tempohnya adalah sebanyak 14 hari, iaitu 1 tambah 4 tambah 6 tambah 3. Bagi laluan kedua, iaitu laluan DEHJ, tempohnya adalah sebanyak 16 hari. Laluan tiga, iaitu BFJ, sebanyak 9 hari. Dan laluan terakhir, laluan keempat, iaitu CGIJ, adalah sebanyak 14 hari. Oleh yang demikian, laluan critical adalah laluan kedua, iaitu BEHJ, kerana tempohnya adalah yang paling panjang, iaitu 16 hari di mana projek tersebut boleh disiapkan, manakala masa minima untuk menyiapkan projek adalah sebanyak 9 hari. Microsoft Project adalah sejenis perisian pengurusan projek. Perisian ini diperoleh secara berasingan dari perisian Microsoft Office. Ia membolehkan pengguna menghasilkan carta-carta yang digunakan untuk pengurusan projek, iaitu carta Gantt dan carta PERT. Carta PERT lebih disukai daripada carta Gantt kerana ia jelas menggambarkan kebersandaran tugas. Sebaliknya, carta PERT boleh menjadi lebih sukar untuk mentafsir, terutama pada projek-projek yang kompleks. Lazimnya, pengurus projek menggunakan kedua-dua teknik ini. Microsoft Project membantu pengurus mengawasi projek yang sedang berjalan dengan menggunakan laluan kritikal yang ditunjukkan dalam carta Gantt atau carta PERT. Pengurus dapat menentukan kemajuan sesuatu projek dengan membandingkan
masa sepatutnya untuk siap projek dengan masa sebenar projek telah siap. Gambar rajah ini menunjukkan antara muka pengguna berkaitan dengan Microsoft Project untuk carta Gantt. Pada bahagian atas adalah title bar dengan nama file. Di bawahnya terdapat tab seperti perisian Microsoft Office yang lain, dan di dalam tab terdapat senarai arahan dan toolbar. Di bawah toolbar terdapat timeline yang menunjukkan tarikh mula dan tarikh akhir. Untuk bahagian carta Gantt terdapat dua bahagian, iaitu view kemasukan jadual yang mengandungi nama tugas, tempoh masa, tarikh mula, tarikh akhir dan lain-lain. Manakala satu bahagian lagi adalah view carta Gantt, dan di bawah sekali menunjukkan status bar. Gambar rajah ini pula menunjukkan senarai tugas, subtugas, milestone, garis masa dan juga bar tugasan. Senarai tugas menunjukkan nama tugas yang perlu dilakukan sepanjang projek berjalan. Bagi subtugas, disenaraikan di dalam setiap satu tugas utama. Dan senarai tugas dan subtugas ini ditunjukkan mengikut turutan masa dan dalam bentuk hierarki. Garis masa menunjukkan tempoh masa, contohnya hari, minggu atau bulan. Dan bertugasan menunjukkan tempoh masa tertentu sesuatu tugas bermula dan tamat. Bar yang lebih panjang menunjukkan tugas yang lebih lama. Simbol-simbol yang terdapat dalam Microsoft Project bagi Gantt chart adalah seperti black diamond, okay, ataupun milestone. Milestone ialah titik rujukan penting yang menunjukkan satu tugasan lengkap mula atau tamat dalam sesuatu projek. Ia adalah sejenis tugas khas dan biasanya menggambarkan sesuatu peristiwa. Tidak terdapat tugasan terdapat pada milestone, dan tempoh masa biasanya mempunyai kosong atau satu hari sahaja. Bar hitam yang tebal menunjukkan ringkasan tugas. Bar biru melintang menunjukkan tiada tugas kritikal. Bar merah melintang iaitu tugas yang kritikal. Dan anak panah menunjukkan kebergantungan antara tugas-tugas. Di dalam gambar rajah ini menunjukkan anak panah yang menghubungkan di antara satu bar tugasan dengan bar tugasan seterusnya bergantung kepada jenis kebergantungan, iaitu sama ada finish to start, finish to finish, start to start atau start to finish. Bagi Microsoft Project untuk carta PERT, carta PERT bagi Microsoft Project boleh diperolehi apabila carta Gantt telah dihasilkan dengan klik pada view dan pilih network diagram. Dalam rajah ini, ia menunjukkan garis masa atau tempoh masa, dan di dalam kotak tugasan atau note terdapat nama tugasan, tarikh mula dan tarikh akhir, dan kotak merah ataupun note merah menunjukkan tugas kritikal, dan kotak biru atau note biru menunjukkan tiada tugas kritikal, dan anak panah menunjukkan kebergantungan antara tugas-tugas. Sekian, terima kasih.